Jejah, kita sekarang berada kat mana tuan-tuan? Kita berada kat Bangi. Nak pergi kedai baju tapi kedai tutup. kedai tutup. kedai Diana tutup. Butik, nak pergi butik, kedai tutup. Jejah, kedai tutup. Kat Bangi tuan-tuan dan puan-puan, kedai tutup, saya rasa tutup. So kita pergi jalan-jalan lain. Pada buka apa? Bukit kek dah habis. Hari ni birthday Ipah 28 9, 12 20 21. Yang ke kedua ke 10. Yeah.